Bila aku sampai San Salvador, psikologi aku agak paranoid jugalah. San Salvador ranking nombor 7 negara yang terbahaya di luar kawasan war zone. Pada ranking keempat ialah Distrito Central di Honduras. Tegucigalpa terletak di dalam Distrito Central. Assalamualaikum, welcome back to my channel Main Mahawangsa. Video aku hari ini ialah episod ke-7 Overland Latin America, di mana aku telah pergi ke negara-negara yang terbahaya di dunia, iaitu El Salvador dan Honduras. Sebelum tu, kepada mereka belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang loceng notification untuk dapat video update terkini. Episod sebelum ni aku telah cerita yang aku berada di Guatemala dan aku telah pergi ke pesta layang-layang terbesar di Guatemala. Dari Guatemala City aku telah ambil bas ke San Salvador, kapital El Salvador, selama 5 jam. Semasa tu El Salvador ranking nombor 3 negara yang terbahaya, hanya di belakang Yemen di nombor 2 dan Colombia di nombor 1. Cuak jugalah bila aku nak cross border ni. Bila aku sampai San Salvador, psikologi aku agak paranoid jugalah, sebab aku travel seorang-seorang dan aku tak kenal siapa-siapa dekat San Salvador ni. So selepas check-in aku jalan-jalan lah bandar San Salvador sebelum sampainya waktu malam. It's just like any other neighborhood. So sekarang kita akan ke bandar dan record kurang sikit lah sebab bahaya lah kot dengan handphone yang mahal kan. El Salvador mempunyai penduduk seramai 6.42 juta, negara terkecil di Central America. Masa tu San Salvador top 10 negara yang terbahaya di luar kawasan war zone, di mana dia berada di ranking nombor 7. Sebanyak 83.39 kes homicide per 100,000 residents. Dan terdapat salah satu distrik kat dalam San Salvador ni, nama dia Soyapango. Boleh dikatakan tempat ni terbahaya juga. Statistiknya, setiap satu orang daripada 1,000 orang penduduk telah dibunuh setiap tahun. Biasanya kes-kes homicide ni di antara geng-geng jugalah. Tetapi terdapat juga kumpulan-kumpulan vigilante seperti Sombra Negra ataupun maksudnya Black Shadow, di mana diorang ni target geng-geng member lah dengan menghukum mereka secara execution. Dari akhir abad ke-19 sampai pertengahan abad ke-20, El Salvador telah melalui fasa yang tidak stabil dari segi politik dan juga ekonomi. Sehinggalah berlaku civil war di negara mereka daripada tahun 1979 hinggalah 1992, di mana berlakunya pertempuran di antara kerajaan militeri dan juga left-wing guerrilla fighters. Civil war ini telah berlaku selama 12 tahun sehingga mengakibatkan 80,000 orang terkorban dan 500 refugee El Salvador di luar negara. Ratusan ribu telah lari ke Los Angeles, California, dan dari situlah muncul geng-geng yang terlibat dengan keganasan. Walaupun perang sivil sudah tamat, tapi masih berlakunya keganasan. Dan pada tahun 1996, US telah mengadakan war on drugs dan anti-immigrant telah dipopularkan. Dengan sentimen ini, mereka telah deport semua immigrants, sama ada dokumen atau tidak, janji ada criminal record, diorang akan deport, hantar balik ke El Salvador. So gangster-gangster yang berasal daripada Los Angeles ni telah tersebar ke El Salvador. Dekat San Salvador ni aku tak beranilah duduk lama, aku hanya jalan-jalan sikit pada waktu siang, dan pada waktu malam memang duduk dalam hostel lah. Dan selepas tu aku telah pergi ke Honduras pula, di mana aku telah mengambil bas daripada San Salvador ke Tegucigalpa 8 jam. Sekarang dah masuk Honduras. Tengok kat luar macam Malaysia. Korang pernah dengar tak perang bola sepak? Perang ni telah berlaku lah antara El Salvador dan juga Honduras pada tahun 1969. Perhaps the strangest conventional war of the past 50 years was the so-called football war between Honduras and El Salvador. So ada 3 perlawanan bola yang diorang telah main untuk qualify ke World Cup. Game pertama diorang telah main kat Honduras, di mana Honduras telah menang 1-0. Dekat situ dah mulalah riot. Dan game kedua diorang main kat El Salvador pula. El Salvador menang 3-0. Dekat sinilah mula konflik lagi besar, di mana sejak game tu katanya negara Honduras telah menghalau 11,700 orang El Salvador keluar daripada Honduras. Ini kerana terdapat 300,000 orang Salvador yang duduk dekat Honduras, 20% daripada populasi Honduras, dan katanya mereka telah ambil tanah dan kerja orang-orang Honduras. Dan mereka masih ada lagi satu match playoff di mana siapa menang akan masuk World Cup lah.
Game diorang yang diadakan di Mexico City. Dan match terakhir El Salvador telah menang 3-2 dan telah qualify ke World Cup. Dan selepas game ni berlakulah perang di antara dua negara ni selama 100 jam dan telah mengakibatkan 3,000 orang mati. So I arrive in Tegucigalpa at night. It's not a safe time to travel. Cuak jugalah nak jumpa couch surfer dekat Honduras ni dengan reputasi diorang yang agak teruk. Tapi Alhamdulillah aku telah jumpa orang yang baik iaitu Arthur. Dia telah ambil day off semata-mata. Dia dan girlfriend dia nak bawa aku jalan-jalan round Tegucigalpa. Dengan adanya mereka, perasaan aku jadi sangat tenang. Hilanglah pemikiran paranoid ni dan aku dapat explore bandar Tegucigalpa seperti lokal. Que me regale un soplido, por favor. Populasi di Honduras seramai hampir 10 juta orang dan di Tegucigalpa seramai 1.3 juta orang. Nampak macam okey je, tapi saya dengan kawan saya 2 orang ni ambil makanan. Okay. Arthur, couch surfer saya. Y si no estás adentro, no irás, no irás, no irás. Amigo, es gratuito y tú puedes abordar. El día se va. Tegucigalpa ni terletak di kawasan lembah di mana ketinggiannya boleh mencecah sehingga 1463 meter. Dekat Honduras ni terdapat 2 bandar terbahaya di luar kawasan war zone, top 5 lah, iaitu pada nombor 3 kawasan San Pedro Sula dan pada ranking keempat ialah Distrito Central di Honduras. Tegucigalpa terletak di dalam Distrito Central. Arthur juga telah bawa aku ke Bukit El Picacho untuk tengok view daripada atas lah Tegucigalpa. Dan dekat sini juga ada patung Jesus yang besar di mana 60% penduduk boleh nampak lah patung ni. Alright guys, sampai sini je lah video pengalaman aku di negara El Salvador dan Honduras. Episod seterusnya ialah di mana aku telah masuk ke negara Nicaragua, di mana aku telah tengok volcano hidup dan juga aku telah volcano boarding. Sebelum tu, kepada mereka belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.